Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa walau berisiklet. Jabatan Peguam Negara telah mengeluarkan kenyataan rasmi mereka berhubung dengan keputusan perbicaraan mahkamah semalam membabitkan Yusof Rotter. Antara lain, mereka mengatakan bahawa jangan membuat sebarang bentuk kenyataan spekulatif ataupun fitnah. Tetapi, kita sebenarnya ada soalan yang lebih besar yang hendak ditanyakan kepada Jabatan Peguam Negara ini. Dan ini lebih penting Karena inilah yang akan memadamkan segala fitnah. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu keputusan mahkamah tinggi semalam yang telah membebas dan melepaskan Yusof Rotter daripada pertuduhan-pertuduhan memiliki dua pucuk senjata api tiruan dan juga dadah jenis ganja seberat 300 perpuluhan satu gram di mana keputusan ini telah disambut dengan baik oleh kebanyakan rakyat Malaysia saya sebutkan kebanyakan kerana saya tahu pasti di antara rakyat right Malaysia di luar sana mungkin ada 11% ke apa-apa ke yang sedang bermuram duja pada ketika ini kerana Yusof Rotter telah bebas dan lepas daripada pertuduhan itu. Tetapi tak apalah, that is another story for another day. Cuma sekarang ini tuan-tuan dan bawah sekalian. Semalam, ketika berucap selepas pembebasan Yusuf Rotter, Antara lain, Peguam Muhammad Rafiq Rashid telah menyanyikan beberapa soalan. Termasuklah bertanyakan tentang status siasatan ke atas laporan polis yang telah dibuat oleh Yusuf Rata. Berhubungan dakwaan bertapa beliau ini merupakan mangsa perangkap oleh orang-orang yang tertentu yang dinamakan sebagai Datuk Sri Anwar Ibrahim dan juga Farhash Wafa Salvador. Dan tidak kurang juga yang bertanyakan, termasuk saya sendiri, yang bertanyakan tentang mengapakah dan bagaimanakah Peguam Negara, Jabatan Peguam Negara boleh melepaskan satu pendawaan yang begitu longgar untuk didengar dekat mahkamah dan sebagainya. Dan pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Jabatan Peguam Negara telah mengeluarkan kenyataan media mereka untuk adres keputusan mahkamah semalam. Di mana sekadar untuk keadilan kepada mereka, saya akan bacakan kepada anda. Jabatan Pegawai Negara mengambil maklum mengenai keputusan Mahkamah Tinggi pada 12 Jun 2025 untuk membebaskan tertuduh Muhammad Yusof Rotter daripada pertuduhan-pertuduhan terhadap beliau di akhir kes pendakwaan. Jabatan ini menghormati keputusan Mahkamah Tinggi dan mengambil maklum alasan keputusan yang diberikan dalam kes tersebut. Ini adalah kerana tujuan sesuatu pendakwaan dijalankan adalah untuk memastikan keadilan tercapai berdasarkan bukti dan nas undang-undang. Jabatan ini menyedari bahawa kes ini telah menarik perhatian umum. Sepanjang prosiding, jabatan ini telah bertindak menurut batas kebebasan pendawaan dan proses undang-undang. Pendawaan telah dijalankan berdasarkan penelitian secara berhati-hati terhadap bukti yang tersedia dan tanpa dipengaruhi oleh mana-mana pihak. Jabatan ini menggesa orang awam untuk mengelak daripada membuat pernyataan yang bersifat spekulatif atau berbaru fitnah berhubung dengan keputusan kes tersebut lebih-lebih lagi jika ianya dibuat di luar skop alasan keputusan yang diberikan oleh mahkamah. Pentadbiran keadilan hendaklah tidak dijejaskan oleh perbicaraan melalui media ataupun trial by media, sindiran awam, kedudukan atau persepsi. Jabatan ini akan meneliti keputusan kes dan mempertimbangkan semua aspek berkenaan sebelum membuat sebarang tindakan selanjutnya. Jabatan ini kekal komited dalam menegakkan kedaulatan undang-undang dan akan terus melaksanakan tanggungjawabnya menurut perlembagaan dengan berintegriti, saksama dan menghormati proses pengadilan. Jadi, itulah seberstikit kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Pengguna Negara di mana kalau hendak saya ringkaskan, nombor satunya mereka kata mereka dah tahu dah mereka dah faham tujuan semalam dan mereka dah baca pun alasan penghakiman dan yang keduanya mereka kata jangan buat sebarang kenyataan spekulatif jangan fitnah dan jangan ulas luar daiskop. Dalam artikel lain saya merasakan bahawa mereka tidak mahu rakyat untuk mengulas konon-kononnya Jabatan Pengguna Negara telah dipergunakan oleh pihak-pihak tertentu untuk mengenakan Yusof Rotter. Tetapi sekadar untuk menjawab mereka ini, tuan-tuan dan yang pertamanya, anda tidak boleh menghalang rakyat untuk berbicara berkenaan dengan kes ini mengikut ruang lingkup mereka. Kerana nombor satunya, kes ini sudah selesai. Jadi, bila kes ini sudah selesai, maka rakyat bebas untuk membicarakan tentang kes ini semahu mereka di luar sana. Cuma ialah anda kata kalau ada benda yang berbawa fitnah dan sebagainya dan ambil sajalah tindakan. Tak perlulah bagi amaran dan sebagainya. Tetapi anda kata kalau kes ini masih lagi dalam perbicaraan pun dalam konteks perundangan Malaysia, tak ada masalah pun untuk dibincangkan sebab sekarang ini, sistem mahkamah kita tidak lagi menggunakan sistem juri. Jadi, bila sudah tidak menggunakan sistem juri, bermaksud sudah tidak ada benda yang kita panggil sebagai subjudis. Jadi, tidak ada isu di sini sebenarnya berkenaan dengan rakyat Malaysia hendak buat komentar berkenaan dengan isu-isu mahkamah termasuklah isu-isu flotter ini. Tetapi pada pandangan saya tuan-tuan dan puan-puan, mengapakah rakyat Malaysia berbicara yang bukan-bukanlah saya ceritakan berkenaan dengan kes ini serta pelibatan AG Sina hal ini? Kerana kita semua tahu betapa berdasarkan kepada asas penghakiman pun serta seperti mana yang kita tahu, hujah pendakwaan untuk kes ini adalah sangat-sangat lemah. Pendakwaan bukan sahaja gagal untuk buktikan betapa senjata dan darah itu milik Yusof, bahkan saksi-saksi pendakwaan pula memang seolah-olahnya bersetuju dengan pembelaan. Jadi kerana itulah tuan-tuan dan -tuan saudara, -tuan, tuan -tuan, kelihatannya memang pendakwaan masuk dalam kes ini dalam keadaan mereka ini sama ada kurang bersedia ataupun mereka ini tak cukup skrip ataupun mereka ini sebenarnya memang orang kata apa, ah belasah je lah janji masuk. Sebab, yelah macam sangat-sangat mustahil tahu untuk AGC melepaskan kes yang selemah ini untuk dibicarakan dekat mahkamah tinggi. Kes ini lemah. Memang serius lemah. Dan saya memang sangat-sangat terkejut sekiranya kalau AGC bertindak untuk membuat rayuan berkenaan dengan kes ini. Sebab mereka tak payah rayu pun. Kes ini dah terlalu lemah dan ada kata kau rayu pun. Kalau saya lah hakim, saya gelakkan mereka saja masalahnya kan. Tetapi itulah. Bila kes ini terlalu lemah dan Jabatan Pengguna Negara boleh membenarkan pula kes ini dibicarakan, maka di sini rakyat boleh mempertikaikan dan akan mempertikaikan tentang kredibiliti Jabatan Pengguna Negara. Adakah Jabatan Pegawai Negara ini begitu mudah untuk dipergunakan sehingga kan kes yang begitu lemah ini dibiarkan untuk lepas begitu saja masuk ke mahkamah, membuang masa mahkamah, membuang masa hakim, membuang masa peguam, membuang masa Yusof water, membuang masa semua orang. Dek kerana mungkin arahan pihak-pihak tertentu yang mahukan user water ini ke dalam. Saya tak tuduh. Tetapi inilah persepsi rakyat pada ketika ini dan persepsi ini tidak boleh dipadamkan begitu saja. Jadi pada pandangan saya, cadangan saya lah kepada Jabatan Pembangunan Negara kan. Nombor satunya, hentikanlah ayat-ayat jargon seperti ini. Oh, jangan buat spekulasi sebagainya. Lebih baik anda buat kenyataan, kita mengambil maklum akan keputusan semalam dan kita mengambil maklum juga terdapat laporan polis serta kenyataan bersumpah berkenaan dengan wujudnya, konon-kononnya wujudnya um, perbuatan konspirasi untuk memerangkap Yusuf Rata and what not. Jadi kita serahkan kepada pihak berkuasa untuk menyiasat perkara ini dan Jabatan Pegawai Negara sentiasa bersedia untuk memberikan kerjasama sekiranya diperlukan. Jadi saya rasa kenyataan itu bagus sebenarnya. sekarang kurangnya mereka tahu bahawa memang mereka ini dah tahu bahawa kes ini dah ada orang report. Yusuf Rata dah report yang blog ini sudah diperangkap dan sebagainya. Dan menangkan Yusuf Rata dan menang kes itu. Dan sepatutnya sekarang ini pihak polis dah boleh menumpukan untuk menyiasat laporan Yusuf Rata itu. Betul tak? Dan Jabatan peguam Negara pun tak perlu lah kenyataan untuk minta rakyat jangan spekulate apa-apa ke. Apa Sebab sekarang ini reputasi PDRM, reputasi Jabatan peguam Negara sekarang ini berada in tatters tau dek kerana kes ini. Sebab macam saya katakan, rakyat nampak gila ketidakadilan dan juga cacang berbanyak kes ini. Dan benda ini, kekalahan you all dekat persidangan semalam telah menjejaskan lagi imej Jabatan Pegawai Negara dan juga PDRM itu sendiri. Dan benda ini perlu dibersihkan sebenarnya. Dan insyaAllah saya sebagai seorang rakyat, saya menyokong penuh sebarang usaha untuk membersihkan imej Jabatan Pegawai Negara dan juga Polis Diraja Malaysia. Tetapi dengan hanya satu jalan. Iaitulah dengan mereka menyasat sampai tuntas serta mendedahkan siapakah dalang di sebalik segala kebejatan ini. Siapakah dalang yang cuba isu frauter seterusnya mempergunakan pihak polis, mempergunakan jabatan negara untuk tujuan-tujuan yang tertentu itu. Itu lebih baik. Sekarang ini bukan lagi uh, alas sekarang ini bukan masanya untuk jabatan negara berikan alasan itu alasan ini alasan jargon dan sebagainya. Sebab ini right now you know that your reputation is in tatters. So, it is logical for you to just okay fine, kita tahu ini ada problem, kita akan siasat ke akhirnya. Kita akan pastikan nama-nama jabatan ini akan kembali pulih dan terus menjadi keyakinan kepada rakyat Malaysia. Senang cerita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya tidak berniat untuk mengajar jabatan pengguna negara, tidak. Saya tidak berniat untuk mengajar PDRM pun. Sebaliknya, saya cuma menyatakan apakah persepsi rakyat pada ketika ini dan apakah cadangan saya untuk memulihkannya kembali. Itu saja. Sebab sebagai seorang rakyat Malaysia, tidak ada perkara lain yang tidak saya mahu melainkan rakyat sudah hilang kepercayaan kepada mereka yang sepatutnya mempertahankan institusi keadilan ini seperti PDRM dan juga Jabatan Bukan Negara. Bola berada di kaki anda seperti mana yang saya sebutkan dan tolonglah buatlah perkara yang betul. Jangan salahkan orang lain. Jangan bagi amanah kepada orang lain. Sebaliknya, siasatlah diri di sendiri. Seperti mana yang telah diminta oleh laporan polis yang telah dibuat oleh Yusof Rata itu. Lagipun, ini yang untuk anda membuktikan betapa anda ini benar-benar telus. Betul tak? Lagipun, kerajaan ini kan kerajaan anda. Anda boleh lakukan apa sahaja. Termasuklah untuk menyiasat diri di sendiri kan? Dan, apa masalahnya? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.